Selain aksara Jawi dan Rumi, orang-orang Melayu pada zaman purba pernah menggunakan beberapa aksara lain seperti Rencong, Pallava dan Kawi. Namun jika menurut garis masa, aksara Pallava ditemui pada abad ke-4 Masihi manakala aksara Kawi yang juga dikenali sebagai aksara Jawa kuno ditemui pada abad ke-8 hingga abad ke-16 Masihi. Bagi orang-orang dari negara India terutamanya Tamil Nadu pula, mereka mendakwa Rencong bukan sekadar tulisan yang berasal daripada aksara Tamil kuno malah merupakan tulisan terawal di dunia. Tetapi, apakah benar ini penemuan fakta sejarah yang baharu? Sedangkan jika melihat perkembangan tamadun India, kepesatannya cuma bermula pada zaman Ashoka sekitar 269 sebelum Masihi hingga 232 sebelum Masihi. Walau bagaimanapun, seorang pengkaji sejarah daripada Institut Pengajian Tinggi Awam memaklumkan, tulisan Rencong sebenarnya sudah digunakan sejak 700 sebelum Masihi yang memberi mesej jelas. Ia sudah wujud dan digunakan lebih awal daripada zaman Ashoka. Dalam alam Melayu, tulisan Rencong diangkat daripada elemen cabang, ranting, potongan kayu dan juga bentuk aliran sungai yang berada dalam persekitaran orang-orang Melayu. Perlu dijelaskan juga kepada orang-orang dari negara India terutamanya Tamil Nadu bahawa apabila menyebut alam Melayu itu, jangan dipandang daripada Johor hingga ke Perlis, namun pandanglah pada zaman ketika orang-orang Sumatera bebas bergerak sehingga ke Tanah Melayu. Orang-orang dari Tanah Melayu bebas berlayar sehingga ke Pulau Kokos dan pelbagai lagi rantau yang ada untuk menjalani aktiviti sosial seperti ekonomi, komuniti dan teknologi. Aspek ketamadunan Melayu harus dipandang dengan lebih meluas pada zaman sebelum datangnya Portugis, Belanda, British dan Jepun kerana tamadun Melayu juga memiliki sistem komunikasi yang tersendiri sama seperti tamadun lain mengikut garis zaman-zamannya. Kesimpulannya, dakwaan orang-orang dari negara India terutamanya Tamil Nadu bahawa Rencong berasal daripada aksara Tamil kuno boleh ditolak kerana orang Melayu sudah lebih lama mempunyai tamadunnya yang tinggi dan tersendiri.